Calon Timbalan Presiden PKR Saifuddin Nasution Ismail menangkis dakwaan bahawa mengadakan rundingan dengan mana-mana parti politik lain demi mendapatkan semula mandat rakyat adalah gerakan individu dilaksanakannya sendiri. Sebaliknya, beliau berkata sebarang tindakan ke arah itu adalah dalam pengetahuan Ahli Majlis Pimpinan Pusat MPP PKR, Ahli Majlis Biro Politik PKR dan Majlis Presiden Pakatan Harapan. Kalau kita berusaha cari, kita ada dua kemungkinan. Berjaya atau tidak. Tapi kalau kita tak berusaha langsung, confirm tak jadi apa. Dan ternyata setelah kita berusaha, tak dapat. Kita kembali semula untuk menyusun parti dan terus bergerak. Itu isu dia. Tak ada satu saat pun keputusan seperti ini berunding dengan pihak di luar PH dibuat oleh seorang manusia. Baik namanya Saifuddin ataupun namanya Anwar atau Guan Eng atau Mat Sabu. Ini keputusan bersama. Beliau berkata demikian menerusi satu video yang dimuat naik di Facebooknya semalam. Sebelum ini, Saifuddin Nasution menyatakan bahawa PH terbuka mengadakan perbincangan dengan mana-mana pihak bagi menghadapi pilihan raya umum ke-15 akan datang. Mengulas lanjut, beliau berkata kerajaan PH sebelum ini jatuh bukan disebabkan rakyat menolak parti itu melalui pilihan raya, sebaliknya kerana pengkhianatan ahli parlimen sendiri.